sing it. Hey, mama, don't stress your mind. We coming home tonight. Hey, ma, we're gonna be alright. Dry those eyes. We'll be back. Hai, assalamualaikum semua. Berjumpa lagi dalam Dapur Cik Wati. Resepi kali ini ialah Cik Wati nak buat mi sanggul goreng. Actually, mi ni Cik Wati dapatkan daripada negeri Kedah. Kawan Cik Wati beli untuk Cik Wati. Okey, mari kita tengok bahan-bahan yang diperlukan. Mi sanggul lebih kurang dalam 4 keping. Sebiji bawang besar yang dipotong nipis. 4 ulas bawang putih yang telah ditumbuk. Sedikit kucai. Sos tiram. Kicap pekat, kicap manis, kicap sotong. Lepas tu ada tauge sikit. 2 sudu besar pes cili serbaguna, 4 sudu besar sos tomato. Udang lebih kurang dalam 6 ke 7 ekor macam tu saja. Garam dan serbuk perasa. Fish cake lebih kurang 5 keping. Tahu untuk hiasan lebih kurang dalam 2 biji tahu. Sedikit daun bawang, cili potong, bawang goreng dan tomato untuk hiasan. Mula-mula kita nak celok dulu mi sanggul ini. Kita celok dulu lebih kurang dalam 5 minit saja. Pastikan ayam mendidih betul-betul. Baru kita bubuh mi sanggul ni. Okey, kita tunggu sat lebih kurang dalam 5 minit macam tu. Bagi dia lembut sikit lah. Okey, bolehlah kita angkat dan toskan dulu mi sanggul ni. Oh, mula-mula kita nak goreng mi ni, kita masukkan minyak dulu lebih kurang dalam 1 senduk kecil. Masukkan bawang besar, bawang putih. Okey. Kita kacau dulu bagi dia wangi dulu. Okey. Kemudian kita masukkan udang. Udang ni terpulang lah. Kalau yang nak tambah udang, nak lebihkan udang boleh je. Nak tambah sotong ke? Boleh. Okey. Kalau yang tak makan seafood tu, letak ayam pun boleh, okey? Lepas tu, kita masukkan sos tomato dan pes cili serbaguna. Okey, kita kacau bagi rata. Pes cili serbaguna ni, Cik Wati beli yang Thai punya. Dia memang, dia yang dalam tin tu. Yang selalu Cik Wati guna tu, yang dalam tin tu. Okey? Kita kacau dulu. Bagi dia wangi sikit. Kemudian, bolehlah kita masukkan ayam lebih kurang dalam setengah cawan je macam tu. Okey. Ayam tak payah banyak lah. Kalau nak buat mi sanggul ni, dah sebab kita celok dah. Dia tak payah masukkan ayam banyak-banyak dah. Okey. Lepas tu kita masukkan kicap sotong lebih kurang dalam 3 sudu besar macam tu. Kicap sotong. Kemudian kita masukkan sos tiram lebih kurang dalam 2 sudu besar. Okey, kita kacau bagi rata dulu. Bubuh kicap manis sikit. Lebih kurang kicap manis dalam 4 sudu besar macam tu. Okey. Lepas tu, kalau kita nak bagi menarik sikit kala dia, kita tambah sikit kicap pekat, lebih kurang dalam 1 sudu kecil je macam tu. Kicap pekat, jangan hitam sangat. Okey. Kemudian kita masukkan garam dan serbuk perasa. Gula tak payah bubur dah nah, sebab tomato sauce tu dah manis dah. Okey, lepas tu kita masukkan fish cake. Kita kacau bagi rata. Kita nak tunggu dia mendidih sat. Lebih kurang dalam 5 minit. Dia dah mendidih macam ni dah.
bolehlah kita masukkan mi sanggui yang kita tos tadi. Okey. Okey, hidangan ni bolehlah makan dalam 5 ke 6 orang macam tu lah. Satu hidangan macam ni. Okey, kita kacau dulu bagi rata. Kita masukkan toge, ucai, okey, kita kacau lebih kurang dalam 10 minit macam tu, bagi dia kering sikit. Okey, bolehlah kita hidang. Tara, dah siap mi sanggul goreng. Jangan lupa ya, subscribe, like, share dan tekan loceng ya untuk mendapat resipi-resipi yang akan datang. Selamat mencuba. Bye.